sebagaimana yang kita ketahui sebelum ini, pertemuan aktiviti kurikulum mingguan ditangguhkan ke suatu tarikh yang akan dimaklumkan kelak. Bagaimanapun, dengan arahan terkini daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, aktiviti ini mesti diteruskan secara maya. Jadi di sini saya akan menyatakan beberapa perkara, kaedah pertemuan aktiviti kurikulum yang akan diadakan pada minggu hadapan. Okey, yang pertamanya, kegiatan dan pertemuan secara Google Meet dan pelaksanaan menggunakan pelbagai kemudahan bahan secara maya seperti Google Form, YouTube dan kuis serta lain-lain bahan yang boleh diakses dalam internet. Seterusnya, perjumpaan co-curriculum hanya melibatkan 5 kali perjumpaan sahaja, iaitu unit berform, kelab dan persatuan serta 1M1S. Okay, yang ketiganya, perjumpaan aktiviti co-curriculum akan dijalankan setiap hari Selasa dan Rabu pada jam 2.30 petang sehingga 4.30 petang mengikut takwim perjumpaan aktiviti kurikulum yang telah dirancang sebelum ini yang akan bermula pada 7 Julai 2021 iaitu pada hari Rabu minggu hadapan. Okey, perjumpaan aktiviti kurikulum akan dijalankan melalui Google Classroom. Murid-murid perlu masuk menggunakan email ID delima. Kelima, setiap kehadiran dan penyertaan adalah markah yang akan menentukan pencapaian anda semua dalam PAJSK bagi tahun 2021. Ini sangat penting khususnya bagi murid tingkatan 4 dan 5 kerana markah ini secara kumulatif akan digunakan untuk salah satu elemen dalam merit bagi kemasukan ke institusi pengajian tinggi awam dan swasta dan juga institusi kemahiran-kemahiran tempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini insyaAllah cik akan berkongsi cara untuk kita masuk ke Google Classroom melalui portal Delima. Okey, jadi mula-mula pelajar taipkan portal Delima, kemudian klik enter. Lepas itu pilih bahagian Google Site. Okey, di sini klik pada button log masuk. Kita akan masukkan email ID Delima pelajar. Okey, kalau ID Delima pelajar akan bermula dengan huruf M. Okey, jadi jika belum ada, pelajar boleh pilih use another account, kemudian masukkan ID Delima pelajar. Okey, ID Delima pelajar ni telah diedarkan oleh guru-guru. Okey, jika pelajar terlupa, boleh dapatkan semula daripada guru kelas masing-masing. Kemudian klik button next. Okey, masukkan password pelajar. Okey, sebagai default, password pelajar SMK pada Kemunting ialah SMKPKTA7008. Okey. Kemudian klik button next. Okey, sekarang pelajar sudah masuk. Okey, kemudian kita akan klik pada bahagian murid. Okey, pilih ruangan aktiviti. Okey, kemudian kita dah sampai ke Google Classroom. Klik Google Classroom. Okey, sekarang pelajar sudah pun berjaya masuk ke Google Classroom pelajar. Jadi kalau kita perhatikan, pelajar Danny Haikal ni, dia mempunyai 3 invitation, maksudnya cikgu-cikgu dah invite. Jadi tugas pelajar adalah klik button join. Okey, klik button join untuk join ke ke kelas tersebut. Okey, ni contoh bila kita dah masuklah. Okey. Bila kita dah masuk. Okey, bagaimana kita nak kembali? Okey, kita boleh pilih sini, ambil semula classroom. Okey, ni ada satu lagi, klik button join. Okey, bila kita dah join, kita boleh tengoklah. Okey, boleh tengok apa yang telah cikgu post. Okey.
Kemudian, okey, katakanlah pelajar, okey, pelajar kita nak masuk ke Google Classroom melalui kod yang diberikan oleh guru. Okey, jadi kita klik button tambah, okey, klik button tambah. Kemudian perhatikan di ruangan kelas kod. Okey, pelajar boleh masuk melalui kelas kod yang diberikan oleh guru. Jadi kita, cikgu akan bagi satu contoh. Okey, typekan kod yang diberi oleh guru. Okey, ini contoh kelas kod. Kemudian kita klik button join. Okey, klik button join. Okey, pelajar sudah berjaya join ke kelas yang baru tu. Okey, jadi semudah itu sahaja. Diharapkan tutorial ini dapat membantu pelajar untuk masuk ke Google Classroom. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.